Apa perbedaan antara khunsa dengan mukhannas? Kalau khunsa kalau dia lahir, maaf, beribu maaf. Khunsa kalau dia lahir, alat dia dua. Dia punya dua, satu lelaki, satu perempuan. Mana na'udzubillah, mana tahu takdir qadar Allah. Bila tuan punya anak lahir, alat dia dua, maka tak boleh kita pastikan dia lelaki atau perempuan. Tunggu dia sampai dewasa. Tunggu dia sampai sampai haid, sampai period, sampai mens. Setelah itu baru kita tanya dia baik-baik, kau ni lelaki ke atau perempuan? Kata dia, aku ni lelaki, maka ditutup yang alat perempuan itu. Kalau kata dia, aku ni perempuan, maka dibuang yang lelaki itu. Jangan manakala kita kecil kita tengok dua lalu kita ambil kesimpulan, oh, ini nampaknya aku lebih senang anak perempuan lah, anak lelaki aku tak suka, kemudian dibuang. Nanti setelah dewasa kita tanya, kau lelaki ke perempuan? Aku lelaki. Dia dah buang, tak boleh pasang balik. Oleh sebab itu maka mesti tanyakan kepada doktor medikal yang paham tentang masalah ini. Setelah dia 100% yakin bahwa aku lelaki, baru tutup yang perempuan. Kalau dia katakan aku perempuan, baru buang yang lelaki. Itu kalau namanya khunsa. Dalam fiqh dibahas ini, ada namanya khunsa wadih yang jelas, ada namanya khunsa muskil yang problem. Sedangkan mukhannas dia lahir sebagai lelaki, cuma satu, maaf, dia cuma ada zakar, lelaki, tapi kemudian selepas dia remaja, dewasa, dia macam perempuan. Ini namanya mukhannas. Mukhannas ini sampai mati tetap lelaki, kerana kaedahnya man lahu zakarun fahuwa muzakkarun. Siapa yang punya zakar maka dia lelaki, walaupun dia melambai berjalan. Zaman Nabi ini sudah ada yang mukhannas, ini sudah ada zaman Nabi, maka dibawalah seseorang menghadap Nabi. Mukhannas itu dia seperti perempuan. Zaman Nabi yang guna inai di tangan, di tapak tangan itu perempuan. Tiba-tiba ada seorang lelaki guna inai. Nabi tanya, ma balu hadzal rajul, kenapa dia dipakai inai? Kata sahabat, dia ni mukhannas ya Rasulullah, pergi bawa dia ke naqi. Ada satu tempat khas, tempat sunyi, namanya naqi. Naqi ini khas untuk tempat mukhannas. Dia tak boleh bercampur berkawan dengan orang banyak, sebab ini boleh menularkan kepada yang lain. Berapa banyak orang lama-lama berkawan, sebelum berkawan dengan mukhannas ni dia tegar, lelaki, kemari, tapi bila kawan, kemari. Oleh sebab itu ini boleh menularkan penyakit. Ini penyakit, ini orang sakit mesti disehatkan, mesti dibawa polis dengan tentera situ, mengajarkan dia karate ke silat ke. Walaupun awal-awal tu dia nampak macam perempuan, tapi kita ada ni. Ibunya pula mesti semasa hamil itu berdoa, Rabbi habli minas salihin, minta selamat, a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hammati wa min kulli ainil lamah. Ini mukhannas ni mesti disembuhkan. Tapi kalau dia sampai pada takat, maaf, sudah melakukan hubungan seksual, maka dalam Islam jelas, man ra'aitumuhu ya'malu amala qaumi Lut, siapa yang kamu tengok melakukan perbuatan umat Nabi Lut, faqtulul fa'il wal maf'ul, maka mereka mesti dihukum mati. Begitulah Islam mengajarkan supaya kita menyehatkan mereka yang sakit. Orang sakit ini mesti disehatkan, bukan orang sakit dibiarkan. Ini kebentuk perbuatan mungkar. Ja'alna aliha safilha, kami jadikan bagian atas jatuh ke bawah, bagian bawah naik ke atas. Amtarna alaihim ijaratan min sinjilin mandud, kami hujani mereka dengan batu-batu yang dipanaskan dari api neraka. Bercerita hukuman tentang musibah umat Nabi Lut. Sekarang mereka bangkit membuat perlawanan bernama LGBT. Na'udzubillah. Bagaimana tata cara golongan ini menunaikan ibadah umrah atau haji? Khunsa, kalau dia lelaki maka dia haji hukum lelaki. Kalau dia kata saya perempuan, maka dia ikut hukum haji umrah perempuan. Mukhannas seumur hidup tetap lelaki. Mukhannas tak ada lelaki, tak ada perempuan. Mukhannas yang lahir sebagai lelaki sampai mati dia tetap lelaki. Kalau dia sudah sempat operation, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Balik ke jalan yang benar. Luruskan niat, baikkan diri. Kalau dia taubat dengan baik, taubatnya diterima Allah. Karena Allah berfirman, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi." Allah hanya tak menerima dosa syirik, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Mukhannas sampai mati tetap lelaki. Berapakah jarak? Ustaz, ini ada seseorang saya tak dapat pastikan apakah dia khunsa atau mukhannas. Cek, bawa ke dokter medikal, tengok dia khunsa atau mukhannas. Jangan suruh saya jawabnya. Berapa jarak yang boleh qasar salat? 89 km. Kalau susah nak ingat 89, ingat 90, bulatkan jadi 90. Di mana kami boleh tengok ini? Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Syekh Wahbah Zuhaili, Islamic Jurisprudence and Evidence, sudah diterjemahkan ke bahasa Melayu. Yang pertama menterjemahkan Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh, Malaysia, sudah terjemahkan. Tengok
Adakah ukuran 48 batu Hashimiyah sama dengan ukuran batu sekarang? Saya tak tahu. Saya hanya tahu kilometer, 89 kilometer. Adakah sah sekiranya seorang anak ingin menunaikan umrah atau haji bagi pihak ibu atau bapaknya sedangkan dia sendiri belum pernah menunaikan ibadah haji? Labbaik Allahumma syukrumah, labbaik Allahumma syukrumah. Kata Nabi, engkau hajikan siapa? Aku hajikan syukrumah ya Rasulullah. Syukrumah itu siapa? Akhi, saudaraku. Engkau dah haji atau belum? Belum. Kata Nabi, hajikan dulu dirimu baru hajikan syukrumah. Inilah dalil tak boleh menghajikan orang kalau belum haji. Tapi sebetulnya di balik cerita ini selain mengandung masalah fiqh, tapi ada juga masalah akhlak. Apa akhlaknya? Orang dulu lebih sayang saudaranya daripada dirinya sendiri. Aku hajikan syukrumah. Syukrumah siapa? Saudara. Orang dulu dia hajikan saudaranya walaupun dia belum haji. Orang sekarang dia pergi 10 kali saudara dia tak mau tahu. Tengok dalam satu hadis ada mengandung banyak makna. Harta wakaf umat Islam boleh digunakan oleh orang tak Islam? Tak boleh. Sebab harta wakaf yang boleh sedekah sunat. Adapun wakaf maka dia ada 4. Yang pertama waqif, orang yang berwakaf. Yang kedua mauquf alaih, orang yang menerima wakaf, nazir namanya. Yang ketiga mauquf bih, benda yang diwakafkan. Yang keempat ada ijab dan qabul. Aku wakafkan tanah ini untuk sekolah agama Islam tunai. Tiba dia buat untuk yang lain, maka nazir berdosa sebab sudah keluar dari akad. Ini namanya wakaf. Kalau tidak ada ini maka terhitung sebagai sedekah saja. Adakah manusia boleh melihat syaitan atau jin? Mazhab Syafi'i tak boleh. Innahu yarakum huwa huwa min haitsu la tarawnahum. Dia menengok kamu sedangkan kamu tak boleh menengok dia. Maka dalam mazhab Syafi'i tak ada orang boleh melihat jin. Tapi ada sesetengah orang yang disingkapkan Allah, namanya kasyaf. Dalam tasawuf ada namanya kasyaf. Kasyaf artinya tirai yang tersingkap, tapi bukan kehendak dia, Allah bukakan dia. Allah bukakan, selepas itu nampak, habis itu hilang balik. Bukan kehendak dia. Adapun bila ada orang mengatakan, aku tadi di rumah engkau bila aku buka tengok ada ini ada. Tadi aku di rumah engkau aku tengok ada perempuan rambut terbuka, jin. Tak, itu bini aku. Oleh sebab itu maka manusia ini kadang mengada-ngada. Oleh sebab itu kalau ada orang yang boleh menengok hantu, menengok jin, menengok pontianak, maka dia mesti diruqyah. Sebab jin itu masuk ke biji mata dia. Jin masuk ke biji mata dia, maka jin bukakan, dia pun dapat menengok. Kalau dia boleh berkehendak dengan kehendak dia, tapi kalau dia ternampak lepas itu hilang, maka boleh jadi Allah singkapkan kerana Allah ingin bagi tahu, kerana Allah ingin macam-macam. Oleh sebab itu maka dulu zaman sahabat Nabi ada pernah jin menampakkan diri kecil je, kecil. Lalu kemudian sahabat Nabi ambil tongkat dia pukul. Ya syaitan, pergi sana. Zaman sekarang sengaja pula orang berzikir nak tengok jin. Ada zikir khas niatnya untuk menengok jin. Innamal a'malu binniyat. Orang beramal sesuai dengan niatnya. Kalau niat dia ingin mencari ridha Allah, Allah kasih ridha. Kalau niat dia ingin menengok jin, maka Allah kasih tengok jin. Zaman dulu orang-orang yang mengamalkan satu zikir, bila dia nampak sesuatu karamah, karamah itu justru dia nak hilangkan sebab itu dia anggap akan menghalang dia mengingat Allah SWT. Orang sekarang pula berzikir nak terbang di awan, nak berjalan di atas air. Efek sebab selalu tengok Batman and Spiderman. Kita berzikir bukan, makanya ulama tasawuf yang hakiki di awal zikir itu apa kata dia? Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Kenapa itu yang ditanamkan di awal? Sebab dalam perjalanan itu macam-macam godaan datang. Makanya banyak juga orang berzikir ini bukan mendapat ridha Allah, tapi lama-lama jadi bomo, jadi dukun. Disebabkan apa? Disesatkan oleh syaitan. Oleh sebab itu luruskan niat, betulkan. Syaitan ini terbagi kepada dua dalam surat Al-Jin. Anna minnal muslimun wa minnal qasitun. Kami ini ada jin Islam dan ada pula jin kafir. Apa hukumnya sekira kita menghadiri walimah perkawinan tanpa dijemput? Ini namanya tamu tak dijemput. Bila kita datang, kita makan, maka makanan kita itu haram. Begitu juga kalau jemputannya hanya untuk saya saja. Ustaz Somad, esok datang jemputan akikah anak saya ya. Ya. Rupanya datang pula jamaah. Selepas sembahyang datang jamaah. Ustaz Somad nak pergi ke mana? Saya nak lepas sembahyang ni saya nak pergi ada walimah akikah. Boleh saya ikut Ustaz? Tak boleh. Tapi kalau ya sahibul bait mengizinkan, boleh. Tunggu saya call dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak pergi datang ke rumah awak kan jemput saya semalam. Betul. Tapi ada pula jamaah yang ikut ni. Boleh tak? Boleh Ustaz. 1-2 boleh, 1 bas jangan. Kita bawa lah, kita pun orang baik, kita berfikir. Kata pepatah Melayu, orang baik kita berfikir. Jangan orang baik dia kata bawa lah, kita bawa sekampung.
Oleh sebab itu maka kita izin dulu kalau kita nak bawa kawan kita. Adapun kita datang kita makan, maka makanan itu haram. Sebab apa? Sebab kita tak ada dijemput. Yang manakah lebih afdal, salat jamaah takdim atau takhir? Tengok dulu, masalah takdim takhir tak ada afdal tak afdal. Tengok dulu kita berangkat pukul berapa? Kita berangkat daripada Pahang pukul 12. Zuhur belum masuk lagi. Maka kemudian insya-Allah akan sampai di tujuan pukul 5 petang. Maka kita jamaah takhir. Beza jamaah takdim dengan jamaah takhir bukan masalah afdal mafdul, bukan masalah afdal tak afdal. Bezanya adalah kalau jamaah takdim dia mesti mualat. Mesti mualat itu mesti zuhur dulu baru asar. Tapi jamaah takhir la yustaratu fihil mualat. Dia tak ada berurutan. Jadi kalau jamaah takhir ada orang buat zuhur dulu. Sah. Sebab apa dia buat zuhur dulu? Sebab dia hormati waktu zuhur baru waktu asar. Ada pula yang buat asar dulu. Sebab apa dia buat asar? Sebab solat zuhur menumpang di waktu asar. Zuhur dulu boleh, asar dulu boleh. Tapi kalau kita jadi imam, kita bagi tahulah makmum kita jamaah takhir nih, maghrib dulu. Jangan sampai kita maghrib makmum pula isya. Lepas tasyahud awal kita tegak balik. Kata makmum di belakang, aku sangka kau isya. Sebab itu beritahu jamaah takhir maghrib. Apa hukum sekiranya kita melakukan akikah untuk anak yang sudah meninggal dunia? Kullu mauludin rahinatun bi'aqiqatihi. Setiap anak tergadai dengan akikahnya. Kalau cincin kita tergadai, kita tebus. Kalau surat tanah kita tergadai, kita tebus balik. Anak kita ini tergadai. Kullu mauludin, semua anak ini tergadai bi'aqiqatihi, karena akikahnya. Bagaimana menebus anak yang tergadai? 3 caranya. Tuzbahu anhu yawma sabihi. Sembelihkan kambing hari ke-7. Kalau tak ada duit hari ke-7, hari ke-14. Tak ada masa, hari ke-21. Lepas 21, tak usah tengok tarikh lagi. Sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Bagaimana kalau dia ada umur 40 tahun? Nak akikah saja? Boleh. Yang dah umur 40 tahun nak akikah, kata Imam Nawawi dalam Majmu' Syarah Muhadzab, sila akikah. Tapi akikah saja, jangan nak minta ayun pula. Tulbahu anhu yawma sabihi. Sembelihkan kambing hari ke-7. Yuhlaku, cukurkan rambutnya. Wa yusamma, kasih nama yang elok-elok. Seelok-elok nama mengikut Nabi Ahmad, Muhammad, Toha, Yasin, Masya Allah, Sultan Ahmad Shah, Masya Allah, nama elok-elok, baik-baik. Nah ini kita pakai nama yang baik-baik. Lalu kemudian apa? Bagaimana kalau dia meninggal dunia? Maka yang meninggal dunia diakikahkan, akikahnya sampai, terhitung sebagai sedekah. Bagaimana seorang anak mengakikahkan dirinya sendiri? Boleh. Mana dalilnya? Aqa'an nafsihi ba'dama bu'itsa nabiyyan. Nabi mengakikahkan dirinya selepas dia jadi nabi. Masalah akikah setelah dewasa ini ada saya tulis dalam buku 37 masalah popular. Akikah setelah dewasa. Ada juga saya tulis di blog. Boleh cari di internet. Somat Morocco, www.somatmorocco.blogspot.com. Like and share. Apa hukum membaca Quran tanpa tadabbur maknanya? Membaca Quran ini macam-macam. Bagaimana orang boleh khatam Quran? Kanal Imam Syafi'i yukhtimul Qur'ana fi Ramadan 60 khatamah. Menghatamkan Al-Quran 60 kali khatam. Siang sekhatam, malam sekhatam. 30 hari, 30 khatam siang, 30 khatam malam. 60 kali khatam. Itu bukan baca tadabbur, itu baca cepat khatam. Makanya ada ulama-ulama, Imam Malik bin Anas, kalau bulan Ramadan dia tutup kitab Muwatta, dia hanya menghatamkan Quran saja. Oleh sebab itu ada bacaan cepat nak kejar khatam, ada bacaan tadabbur. Ada pula sahabat yang menghatamkan surat Al-Baqarah 8 tahun. Nah, itu bacaan tadabbur. Nah, jadi kita ada 2, nak baca tadabbur, baca pelan. Nak baca kejar khatam, maka kita baca cepat, karena yang ingin kita cepatkan adalah nak mencari khataman. Boleh tak kalau kita baca khatam di waktu yang lain kita baca tadabbur, ya? Dia tetap baca khatam dari maghrib ke isya, dia baca khatam cepat 1 juzuk. Selepas itu dia baca Quran dengan baca tadabbur, baca dengan tarjamah, satu kata satu. Ini baik sekali. Baca asbabun nuzulnya apa, baca pula dalam itu ada masalah fiqhnya, apa kata mazhab Syafi'i, apa kata mazhab Hanafi. Baca tafsir Ibnu Katsir, baca Ibnu Katsir, sebab ini jauh daripada Israiliyat, tak ada riwayat yang maudhu'. Baik sekali. Bolehkah membaca melakukan Quran semata-mata ingin mendapatkan habuan dunia? Riya namanya. Kalau dia baca seorang, dia baca cepat aja. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Tapi kalau depan orang banyak, subhanalladzi, entah ke mana-mana. Hilang pula tajwidnya. Iyyaka na'budu.
rusak tajwid, memaksakan lagu masuk ke dalam ayat, maka tak boleh. Sebab itu ada bayati, soba, sika, nahawan, jahar, karas, hijaz, husaini, tapi mestilah sesuai dengan tajwid, idgham, qalqalah, gunnah, bila gunnah. Belajar kepada yang kepakaran dalam bidang ini. Khairukum man ta'allama al-Quran, man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhullah. Siapa yang menuntut ilmu yang mestinya mencari ridha Allah, tapi dia tuntut ilmu hanya ingin mencari dunia, maka kata Nabi, lam yajid irfan minal jannah, dia tak akan mendapatkan bau surga. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Apa hukum memberi menjawab salam, berjabat tangan ketika khatib sedang khutbah? Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Idza qulta li sahibika ansit, kalau kau katakan kepada orang di sebelahmu ansit, diam, faqad laghauta, maka kau sudah melakukan perbuatan lagha. Wa man lagha fala jum'ata lah, siapa yang melakukan perbuatan lagha maka tiada jum'ah baginya. Khatib boleh berbicara kepada jamaah. Mana hadisnya? Nabi berkata, datang seorang sahabat masuk ke dalam masjid, dia terus duduk. Kata Nabi, qum fasalli rak'atain. Orang yang datang, tegak, salat sunat 2 rakaat. Itu dalil khatib boleh berbicara kepada jamaah. 2, jamaah boleh berbicara kepada khatib. Mana dalilnya? Nabi sedang khutbah. Manakala Nabi sedang khutbah di atas mimbar, datang sahabat, orang Arab Badui di pintu. Ya Muhammad, halakatil amwal. Wahai Muhammad, harta kami dah hancur, lembu unta kami dah mati, kebun kami kering, doakan supaya turun hujan. Nabi angkat tangan. Apa kata Nabi? Aghisna, aghisna, aghisna. Turunkan hujan, turunkan hujan. Selepas khutbah Jumat, Nabi solat Jumat, sahabat balik, basah tanah kota Al-Madinah. Bukan istisqa, tapi minta hujan dalam khutbah Jumat. Yang tak boleh itu berbicara antara sesama jamaah. Adapun datang mengucapkan salam, bermusafahah, maka tidak masuk dalam perbuatan lagha. Tapi selepas itu kalau dia bercerita, man la'ibal hasa, coba tengok ilatnya di situ adalah lagha, sia-sia, sedangkan salam tidak sia-sia. Tapi ketika dia berbicara lebih daripada hajat, maka masuk dalam perbuatan sia-sia. Tapi kalau ingin selamat sebetulnya adalah datang ke masjid cepat 5 saat. Siapa yang datang pada saat pertama seperti berkurban seekor lembu, siapa yang datang pada saat pertama seperti berkurban seekor unta, datang pada saat kedua seperti berkurban seekor lembu, datang saat ketiga seperti berkurban seekor kambing, datang saat keempat seperti berkurban seekor ayam, datang saat kelima seperti berkurban 1 telur ayam. Sekarang orang datang lambat, jangankan telur ayam, telur puyuh pun tak dapat. Na'udzubillah. Apa hukum wanita memakai seluar jeans? Wala tabarrujna, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Janganlah kamu bersolek-solek jahiliyah. Bukan masalah kainnya, ini mesti diluruskan. Ada kain nama kainnya jeans, tapi kain ini dia buat baju panjang, dia buat hijab, dia buat baju panjang, baju kurung, maka tak masalah. Tapi yang dia maksudkan jin di sini adalah sempit, sempit. Sedangkan dalam Islam tidak dibolehkan nampak bentuk aurat. Ya ayuhan nabi, wahai Muhammad, qul li azwajika, katakan pada istrimu, wa banatika, anak perempuanmu, wa nisa'il mu'minin, perempuan yang beriman, yudnina alaihinna min jalabibihinna, hendaklah mereka memanjangkan. Bagaimana dulu perempuan ketika turun ayat ini, yang nampak hanya biji matanya saja, bahkan yang nampak itu hanya sebelah, dia tutup mata sebelah. Keluar mereka dari masjid, kata Aisyah, yasturna, mereka tutup badan mereka, bimurutihinna, dengan kain panjang, sehingga orang tak kenal, tak nampak. Oleh sebab itu maka menutup aurat. Alhamdulillah di negeri Melayu, di Malaysia khasnya lagi di Pahang, perempuan-perempuan menutup aurat. Kita ajarkan anak-anak kita menutup aurat, kainnya mestilah lapang dan tidak sempit, tidak pula nampak transparan, maka insya Allah akan selamat daripada fitnah akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Adakah sah solat seseorang jika sekiranya kucing bermain-main di kaki dia? Kucing termasuk binatang yang disebut dengan tawafun. Tawafun diambil dari kata tawaf. Tawaf artinya lalu lalang. Orang yang tawaf berkeliling. Binatang ini sebab tawafin, binatang yang lalu lalang. Ada air minum dijilat oleh kucing, maka boleh diminum airnya, dia tidak najis. Makanya di dalam Islam binatang ini. Tapi ketika dia kucing ini sakit perut pula, kucing mestinya makan nasi, dia makan durian, sakit perut, ada najis. Kemudian kita sedang sembahyang, najis yang di badan itu mengena dan kita tahu pasti, maka batal. Sebab apa? Sebab najisnya. Adapun dia lalu, adapun dia ini, maka kalau dia suci, dia bersih, jangankan bulunya itu, sedangkan air liurnya pun masuk ke dalam tempat air minum, tidak
tidak merosakkan air minum. Beza dengan anjing. Idza wala'al kalbu fi ina'i ahadikum. Kalau ada anjing menjulurkan lidahnya ke tempat air minum kamu, fa ahriquha, maka kamu buang semua airnya, lalu kemudian bekas itu disama dengan 7 kali satu air tanah yang baki dengan air yang suci. Nah, begitulah Allah mengajarkan kita mana yang boleh, mana yang tak boleh, mana yang najis, mana yang tidak. Adakah orang kecacatan akal boleh mewarisi harta? Adakah bahagian pewarisan yang sama dengan orang yang normal? Ya. Lidzakari mithlu 'adhil unthayain. Anak lelaki dapat 2 kali bagian anak perempuan. Tidak disebutkan di situ. Lidzakaril aqili, tak ada ikatan baik dalam Quran maupun dalam hadis Nabi. Bagi anak yang berakal saja yang dapat, yang tak berakal tak dapat. Tak ada. Anak berakal, yang tak berakal tetap dapat. Tapi yang tak berakal ini mesti dipegang oleh wali. Yang mentasarrufkan hartanya adalah wali. Fasultan waliun man la waliya laha. Perempuan yang tak ada wali maka sultan menjadi walinya. Orang yang berakal menjadi walinya. Maka kalau ada anak yang kurang akal, belum akil balik, maka mesti ada wasi namanya. Wasi yang memegang wasiat. Nanti bila dia ada akil balik dibagi. Adapun yang kekurangan akal, maka sampai hari akhir dia diaturkan. Kalau tidak dia akan ditipu oleh orang yang berakal. Ini begitulah Islam mengajarkan kita. Adakah roh orang yang sudah mati boleh mengganggu dan memudaratkan orang yang masih hidup? Bila nanti Abdul Somad sudah balik ke Riau, tiba-tiba dapat berita Abdul Somad meninggal dunia. Selepas itu ada orang Pahang yang kerasukan masuk ke dalam, ada kemasukan. Selepas itu ditanya, "Hai, kamu siapa?" "Aku Abdul Somad." "Kalau memang betul engkau Abdul Somad, coba bagi tazkirah 5 menit." "Assalamualaikum." Itu bukan Abdul Somad, sebab roh tak masuk ke dalam badan. Itu adalah jin qarin. Manusia ini manakala dia lahir ada jin qarin dia ikut. Akhirti, kata Nabi kepada Aisyah, engkau cemburu hai Aisyah, engkau digoda oleh setan, oleh jin qarin. Ama akul insan, kata Aisyah, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya? Ya. Coba tengok Aisyah, engkau cemburu, terlampau cemburu sebab engkau diganggu jin qarin wahai Aisyah. Apakah bersama setiap manusia ini ada qarinnya? Kata Aisyah. Ya, kata Nabi. Awakul insan, apakah setiap manusia ini ada jin qarinnya wahai Rasulullah? Kata Nabi, ya. Engkau juga begitu, sebab engkau manusia. Kalau setiap manusia ada jin qarinnya, kalau begitu engkau? Kata Nabi, betul, bersamaku ada jin qarin aslama, innallaha a'anani. Bersama aku ada jin Islam, tapi jin yang bersamaku itu sudah masuk Islam. Dia bersama aku, Allah tolong aku. Hadis riwayat Muslim. Tapi bila mana kalau saya sampaikan hadis ini, jamaah bertanya pula, Ustaz Somad, macam mana nak mengislamkan jin qarin kita? Kita je dah Islam, alhamdulillah, kita pula nak mengislamkan dia. Oleh sebab itu maka tidak ada roh boleh masuk ke dalam. Kalaupun ada, dulu Syekh Muhammad Abduh masa dia di Europe, rupanya masa Syekh Muhammad Abduh itu ada tradisi di Europe memanggil roh. Siapa roh? Nah, jadi Syekh Muhammad Abduh pun dipanggil lah ke majlis itu. Abduh, kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, cuba panggilkan roh Nabi Isa. Aku nak tanya dia sebenarnya mati macam mana. Kata mereka, roh lain boleh, roh VVIP ini tak boleh. Jadi yang mengatakan roh boleh dipanggil karena roh bukan kuasa manusia. Yas'alunaka 'anil roh, mereka bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir roh min amri rabbi, katakanlah roh urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah kuasa meletakkan roh di Illiyin, Allah kuasa meletakkan roh di Sijjin, Allah kuasa meletakkan roh masuk ke dalam jasad untuk merasakan azab atau merasakan nikmat. Itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kitab yang paling lengkap tentang roh adalah kitab Ar-Ruh, ditulis oleh Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Yang satu lagi kitab At-Tazkirah, ditulis oleh Imam Al-Qurtubi yang menulis tafsir Al-Qurtubi. Baca kitab ini, sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu. Adakah boleh solat duha berjamaah? Buka kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Salat sunat ada yang dilaksanakan secara berjamaah, Idul Fitri, Idul Adha, istisqa minta hujan, salat khusuf berjamaah. Tapi ada salat sunat yang dilaksanakan Nabi bersendirian, salat duha. Tapi yang dilaksanakan bersendirian ini, idza fu'ila dzalika ahyanan jaza. Kalau dibuat berjamaah ahyanan, sekali-sekali boleh. Kalau dibuat tiap hari tak boleh. Dibuat sekali-sekali. Penuntut ilmu diajak untuk mengajarkan, pensyarah mengajak pelajar-pelajar untuk melaksanakan solat duha berjamaah. Penuntut, esok kita solat duha berjamaah, saya nak ajarkan bagaimana solat duha yang baik. Ahyanan jaza, boleh. Begitu kata Imam Nawawi. Adakah boleh kita tak bermazhab?
Mari kita kembali kepada Quran dan Sunnah. Jangan lagi ikut-ikut ulama mazhab. Imam Syafi'i balik ke Quran, Imam Maliki balik ke Quran. Kita pun manusia sama dengan Syafi'i dan Malik. Kita balik saja ke Quran dan Sunnah. Bila ada pensyarah yang berbicara seperti itu, berarti dia imam mazhab yang kelima. Saya tak sanggup balik ke Quran dan Sunnah, sebab Quran ni bahasa dia. Imam Syafi'i belajar bahasa Arab berapa lama? Belajar bahasa Arab di Bani Hudzail 20 sanah, 20 tahun baru boleh dia memahami. Kita pula belajar bahasa Arab 16 kali jumpa. Itu pun kadang kita lambat, kadang pensyarah lambat, kadang sama-sama lambat. Macam mana kita boleh faham? Abdul Somad yang jahil, yang tak faham Quran, tak faham Sunnah, maka saya mengikut ulama. Yang menyuruh saya ikut ulama ni siapa? Allah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ulama yang saya ikut tu namanya Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Maka saya bermazhab Syafi'i. Dalam akidah pula susah. Ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada qiyas, ada syar'u ma qablana, ada nasikh, ada mansukh, ada taqyidul mutlaq, ada takhsisul 'am, ada 'am, ada khas. Saya tak faham. Maka saya rasa tak faham. Yang paling selamat adalah ikut ulama. Saya ikut Imam Nawawi, saya ikut Imam Suyuti, saya ikut Ibnu Hajar Al-Asqalani, saya ikut Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, saya ikut Imam Ar-Rafi'i, saya ikut Imam Al-Mawardi. Maka yang paling selamat adalah mengikut ulama. Kadang kita ni dalam masalah agama kita nak tunjuk pandai kita. Mana dalilnya? Mana hadisnya? Mana ini? Tapi manakala kita naik pesawat, kita laku orang bodoh. Kalau memang kita betul-betul nak pandai, manakala kita naik pesawat, mestinya kita tanyalah pada pilot, macam mana minyaknya, mana ini. Kenapa manakala kita naik pesawat kita bertaklid? Kenapa pada masalah agama ni kita nak tunjuk pandai kita? Manakala kereta kita rosak, kenapa kita tak betulkan sendiri? Kenapa kita mesti bawa pada orang yang alim, yang faham? Betulkanlah sendiri. Oleh sebab itu dalam masalah ini kita mengikut para ulama. Fas'alu ahla dzikri, tanya orang yang tahu, in kuntum la ta'lamun. Bermazhab sebenarnya adalah mengikut ulama, mengikut Quran, mengikut Sunnah berdasarkan pemahaman ulama. Apa hukum orang Islam menghadiri pengkebumian orang tak Islam? Kalau dalam masalah hubungan baik sosial, tapi kalau sudah dalam masalah ritual, ternyata dalam pengkebumian itu ada ritual. Bila kita bertetangga, berjiran, berkawan baik, cukup kita katakan, aku ikut berduka cita ayah engkau meninggal dunia, mak engkau mati, aku ikut susah hati. Tapi kalau dalam masalah itu ada ritual, ada ibadah, masuk dalam agama, maka jelas dalam Islam sekat batasnya. Wala ana abidu ma'abatum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyah. Tak habis-habis. Apa hukum mendahulukan orang lain untuk berada di saf pertama salat? Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Di antara akhlak Islam namanya ithar. Ithar itu apa? Lebih mendulukan orang lain daripada dirinya sendiri. Ada air minum, mana yang lebih kita dulukan? Diri kita apa orang lain? Orang lain kita dulukan. Minumlah tuan, nanti aku bagi. Tapi jangan kau habiskan ya. Lebih dulu. Tapi dalam masalah ibadah tak boleh isar. Ibadah tak boleh isar. Nah, ini sekarang banyak orang isar dalam ibadah. Dalam ibadah kalau ada saf depan, kita maju depan. Rupanya kita segan, sebab yang sebelah ni cikgu kita, tuan guru kita. Mungkin ada adab. Tapi kalau sesama, maka tak ada isar dalam masalah ibadah. Maka dulukan. Karena ibadah ini adalah afdal. Kita cari afdal. Dalam isar ini hanya dalam masalah akhlak, dalam masalah makan. Sahabat Nabi dulu, bila ada makanan, dia bagi ke satu, dia bagi satu, dia bagi satu, dia bagi satu. Berpusing makanan ini, berputar, berpusing makanan itu hingga sampai pada yang pertama, baru dia makan. Begitu. Orang sekarang tak, makanan habis. Masalah sop baru dia bagi kita. Awak majulah, maju. Masalah sop, makanya kalau hari Jumaat nampak sok kosong, terus saja kita maju, terus saja kita, terus saja. Begitu dalam kitab Syarah Riyadhus Shalihin, baca Syarah Riyadhus Shalihin tentang masalah isar. Apa hukum memutihkan kulit? Orang putih, orang Europe datang ke pantai kita nak menghitamkan kulit. Kita dah hitam pula nak putih. Memanglah manusia ini. Hadis riwayat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, la'anallahu al-washimat wal mutashimat wal mutanammisat wal mutafallijat wal mughayyirat lil husni. Allah melaknat al-washimat, tukang buat tato, wal mutashimat, minta buatkan tato, wal mutanammisat, mencabut, mencukur, membuang, wal mutafallijat, mengubah-ubah gigi, wal mughayyirat, merubah lil husni, untuk cantik-cantik. Sebenarnya yang mengatakan cantik ini bukan orang lain, setan. Kalau kau ubah kau cantik, kalau kau ubah kau cantik, kalau naikkan ke atas kau cantik, kalau kau buat gini kau cantik, kalau naik cantik.
sebenarnya dia saja merasa cantik, orang menengok dia takut. Berapa banyak orang yang operation ini, dia rasa cantik, kita tengok takut, kita pula tengok takut. Oleh sebab itu maka ini sebenarnya kerja-kerja setan saja. Oleh sebab itu kita yakinkan diri bahwa kita sebenarnya bersyukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dengan menggunakan makanan tambahan mengandungi merkuri atau memakai krim, adakah ini merupakan salah satu merubah ciptaan Allah yang sudah baik? Maka nanti dia akan terus, kita buat putih dia ingin lebih putih, dia buat ini akan ini. Tapi kalau penyakit mudarat, darul mafasid muqaddam ala jalbil masalih, mudarat lebih utama. Tapi yang sudah ada, tidak ada nikmat yang lebih besar daripada mensyukuri nikmat Allah yang sudah ada. Saya, andai ada orang nak bagi saya makan, Ustaz minum ini, Ustaz lebih putih, biarlah aku macam ini saja. Sebab nanti kalau saya lebih putih, lebih handsome, tak apa-apa jadi pula. Kita syukur saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa hukum menderma darah kepada orang tak Islam? Kita disuruh menolong orang. Kita kalau tolong orang, kita tak tanya agama dia. Kita pergi ke hutan. Di dalam hutan itu ada perigi buta. Rupanya ada orang buta, maaf, dia tak nampak jalan. Dia dah nak tenggelam. Sikit lagi kaki dia dah masuk. Nak masuk kaki dia, apa kita tanya? Kau Islam apa tak Islam? Kalau Islam aku tolong, kalau tak Islam matilah kau. Tak ada. Kita tolong orang, dia dah nak mati. Satu-satunya yang boleh menolong dia adalah darah. Doktor dah bagi tahu, siapa boleh bagi darah, siapa boleh bagi darah. Kita tanya dulu, kalau dia Islam aku tolong, kalau tak Islam matilah dia. Berapa banyak orang masuk Islam kerana kebaikan hati kita. Selama ni aku susah tak ada orang tolong, tapi manakala kau tolong, saksikanlah wahai brother, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Tapi kalau dah jelas dia musuh Allah, dia zalim, dia aniaya, qaumi fa innahum manakala itu dia dah sadar. Apa kata dia? Selama ini aku sihat, banyak orang tolong aku, banyak aku berkawan, tapi manakala sakit engkau lah yang datang. Saksikanlah ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Adakah benar wanita yang dalam haid haram berwudu? Perempuan dalam keadaan berhaid boleh berzikir. Perempuan dalam keadaan haid tidak boleh bawa Quran, tidak boleh tawaf, tidak boleh iktikaf dalam masjid, tidak boleh salat, tidak boleh puasa. Adapun dia berzikir, boleh. Adapun dia melaksanakan kebaikan, boleh. Masalah berwudu, bila ada setengah mengatakan tak boleh, maka ada ulama mengatakan boleh tentang masalah berwudu, berzikir. Biar dia biasa baca maksurat. Yang biasa baca maksurat, baca doanya saja. A'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitani wa hamati min kulli lama. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'. Adapun yang ayat-ayat jangan dia baca. Tapi mazhab Maliki membolehkan perempuan yang mengulang bacaan Quran dengan syarat an zahri qalbin, dalam hati. Ada perempuan hafaz Quran, dia nak ulang hafalan dia, bila tak ulang nanti hafalan dia hilang. Selama 7 hari dia tak buka Quran, maka dia diam saja. Bila nampak nanti ada perempuan diam, itu maknanya dia sedang ulang hafalan dia. Bila dia hafaz, bila tak hafaz diam, kita tak tahulah kenapa dia diam. 2, guru, cikgu yang apa ajarkan Quran di kelas, dia boleh baca Quran dengan baca dia potong-potong. Ya ayyuha alladzina amanu kutiba, boleh dia baca potong-potong sebab dia cikgu darurat. Apa hukum menjual alat soleh? Menjual anggur halal. Menjual anggur halal. Menjual anggur kepada orang yang biasa membuat khamar haram. Kita dah tahu betul bahawa dia ini pembuat khamar. Bila ada anggur dia akan giling, dia akan ubah menjadi khamar. Kita jual anggur kepada dia, haram. Yang saya jual ini kan anggur. Anggur bukan haram, betul, tapi dia pasti 100% akan dia ubah menjadi khamar. Bersolek-solek jahiliyah yang melampau batas, yang melampau had syariat Islam. Perbuatan itu haram. Menjual benda yang haram maka menjadi haram. Jangankan benda yang haram, benda yang halal pun kalau jelas dia ubah menjadi haram, maka hukumnya menjadi ikut haram. Begitu kata para ulama. Abdul Somad tak pernah berijtihad. Abdul Somad hanya membaca ijtihad para ulama. Bagaimana mengetahui jawaban yang tepat daripada istikharah kita? Ma khaba man istakhara wa ma nadima man istasyara. Tidak akan sia-sia orang yang beristikharah dan tak akan menyesal orang yang minta pendapat orang lain. Usolli sunnatal istikharah raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu, mana kecondongan hati kita lebih kuat? Manakala hati sudah tenang, sudah diam, sudah baik, mana condong hati? Saya ni nak nikah Ustaz,
ada dua, satu Aisyah, satu Fatimah. Istikharah mana nampak? Dua-dua nampak. Ulang balik, mana yang lebih kuat? Istikharah hanya pada yang halal dengan yang halal. Istikharah hanya pada yang rajih, hanya pada yang baik dan yang baik. Adapun pada yang haram tak ada istikharah. Ni aku nak istikharah ni Ustaz, nak guna dadah atau tidak? Mana boleh? Kalau sudah haram tak ada istikharah, jelas batil. La talbisul haqa bil batil. Tenangkan hati, macam orang mengacau kopi, tenangkan dia. Selepas tenang tu baru dapat dirasa, barulah nampak mana ampas, mana air, mana manis, mana tidak. Tenangkan, selepas tu baru dia datang. Minta pendapat orang baik, fasalu ahla dzikri, tanya orang yang paham bila tak paham. Yang saya jawabkan tadi ada ikhtilaf-ikhtilaf. Yang tak ada ikhtilaf ni, ini tak ada ikhtilaf. Apa dia? Kutipan derma. Derma ni tak ada ikhtilaf. Siapa yang menderma, maka dia akan dapat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Idza matal insan, hadis riwayat Muslim, kalau manusia sudah mati, inqata, putus. Tapi ada yang tak putus, shadaqatun jariyah. Oleh sebab itu yang apa yang ada pada tangan kita ini akan habis, akan hampa, akan binasa. Berharap kepada harta akan kecewa, berharap kepada manusia akan binasa. Satu-satunya harapan hanyalah amal soleh, dan amal soleh yang akan kekal abadi adalah ibadah harta. Maka galakkan derma untuk menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Bolehkah menggunakan unsur haiwan yang tak boleh dimakan selain anjing dan babi untuk tujuan kosmetik? Maka binatang yang tak boleh dimakan seperti kucing, binatang yang tak boleh dimakan seperti haiwan-haiwan yang lain tak boleh dia dimakan, tapi dia tetap boleh kita sentuh. Maka binatang-binatang ini bukan hanya setakat makan saja, maka menggunakannya tentang masalah kulit haiwan misalnya, kulit binatang yang tak boleh dimakan, kemudian disama. Maka setelah disama, ikhtilaf ulama tentang masalah kulit binatang ini kepada tiga. Yang pertama tentang anjing dan khinzir, sepakat semuanya tak boleh. Yang kedua tentang binatang yang boleh dimakan seperti kambing, kulitnya bila sudah disama maka boleh dipakai. Sedangkan yang ketiga adalah binatang yang tak boleh. Di Sudan ada, saya ambil gambar dengan kulit kura-kura, dengan kulit ular, dengan kulit buaya. Di Sudan, orang Sudan gunakan kulit ular sawah itu sebagai kasut. Saya tengok kulit ular sawah sebagai kasut. Kita mana boleh? Mazhab Syafi'i. Rupanya mazhab Maliki membolehkan. Oleh sebab itu, mazhab Maliki membolehkan binatang yang tak boleh dimakan, tapi kulitnya kemudian boleh. Tapi kita tentulah pakai mazhab Syafi'i, lebih aslam, lebih selamat. Kalau ada orang nanti guna, itu dia pakai mazhab yang lain, mazhab Maliki. Dalam masalah haiwan ini ada tiga. Dalam masalah haiwan, yang paling ketat dalam masalah haiwan, paling ketat, paling sempit, Hanafi. Yang paling longgar dalam masalah hewan, Maliki. Yang pertengahan, Syafi'i. Saya berpegang pada mazhab Syafi'i. Tapi saya tak salahkan syekh-syekh saya yang guna pakai mazhab Maliki. Saya tengok Profesor Dr. Azhari, saya tengok dia guna kasut dari kulit ular. Takkan saya katakan haram syekh, tak, sebab dia pakai mazhab Maliki. Bila saya cakap haram, nanti dia tak luluskan saya pula. Bagaimana mengatakan seorang sangat menjaga amalan salat duha, namun akibat kekangan waktu kerja yang padat menyebabkan saya sukar nak salat duha. Adakah boleh saya mencuri sedikit waktu untuk menunaikan salat duha ketika waktu bekerja? Bekerja ni wajib, salat duha ni sunat. Mencuri waktu, mencuri haram. Bagaimana saya nak salat duha? Sembahyang duha sebelum pergi. Sekarang man shalla subha fi jama'atin, siapa yang salat subuh berjamaah, thumma qa'ada yadhkurullah, duduk berzikir dengan Allah hatta tatlu'a asy-syams, sampai terbit matahari, thumma yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Itu dalil salat sudah boleh mula selepas terbit matahari tambah 12 menit. Sebab masa terbit matahari itu namanya waktu yang haram salat, sebab itu waktu qarnai syaitan. Ini bumi terbit matahari, ini matahari bulan, ini bumi terbit matahari. Waktu terbit matahari itu tak boleh solat, sebab itu waktu 2 tanduk setan. Manakala terbit matahari, datang setan. Itu maka ini lampang setan gitu. Tak boleh. Masa terbit matahari, datang setan menghampiri, maka disebut dengan waktu qarnai syaitan, 2 tanduk setan. Berapa lama yang waktu tak boleh solat ni? 12 menit. Qaidah ramhin, setinggi tombak. Tombak setelah diukur dengan ilmu astronomi, maka dia selama 12 menit. Selepas 12 menit itu, maka sudah boleh solat sunat duha. Jadi kalau sekarang agak-agak lah. Biasanya kalau ada waktu solat itu ada 6 waktu: subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, syuruk, duha. Syuruk, imsak, 7 biasanya.
Maka tengok itu. Kalau sudah lalu lewat waktu itu, maka kita boleh solat sunat. Jadi sebelum pergi kerja, solat sunat dulu 2 rakaat di rumah. Solat sunat duha rakaat ini lillahi ta'ala. Lebih baik daripada kita khawatir melakukan perbuatan yang terlarang sebab ada kewajiban. Azan kedua tak perlu panjang. Assalamualaikum, apa kabar Ustaz? Alhamdulillah. Tanya kabar, saya jawab baik. Saya terbaca di media sosial 2 post yang berbeza dari milik 2 ustaz yang agak terkenal, dipercayai orang akan keilmuan mereka. Oke, kita tengok satu-satu. Satu, post dari seorang ustaz. Azan kedua tak perlu banyak-banyak, cukup alunan yang pendek saja. Dalam komen beliau menulis, hukum PK sebut makruh melakukan azan taghanni wa tatrib, termasuk tarannumkan azan. Beliau mengatakan merujuk pada semua azan daripada kitab Mughnil Muhtaj karangan Syekh Khatib Syarbini. Syarah Minhaj juga mengatakan furu yukrahu tamtitul azan ay tamdiduhu wa taghanni bihi, panjang, hayya 'ala shalah. Tapi sudah kebiasaannya di banyak penjuru dunia, sama di Nusantara, di Haramain Turki lain, melakukan azan yang bermacam-macam taranum. Bolehkah Ustaz menjelaskan hal ini kepada kami? Pos yang kedua dari Ustaz lain, terdapat hadis man taf'ala tijahal qiblah ja'a yaumal qiyamati baina ainaihi wa qad jazama an-Nawawi bil man'i fi kulli halatin dakhil as-salah wa kharijaha sawa'un kana fil masjid am ghairi. Apa makna tentang masalah mentarannumkan azan? Ada had urf itu makna urf, sudah lazim azan di Masjidil Arab, azan di Turki, azan di tempat Melayu. Yang tidak boleh kata Imam Khatib Syarbini ini yang melampau daripada urf, yang melampau panjang tak tentu arah. Di Mesir bukan ulama-ulama Azhar itu tak faham fiqh Syafi'i. Khatib Syarbini mana mufti Syekh Ali Jum'ah, mufti mazhab Syafi'i. Khatib Syarbini mazhab Syafi'i, tak ada fatwa dia yang mengharamkan azan Syekh Mustafa Ismail, azan Syekh Abdul Samad Abdul Basit Abdul Samad. Oleh sebab itu yang tak boleh itu melampau lebih daripada urf pula. Oleh sebab itu azan yang ada di bumi Melayu masih lagi ada pada standar yang ada kita dengar di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi. Oh, Masjid Haram, Masjid Nabawi tak boleh pakai sebab mazhab Hambali. Mesir mazhab Syafi'i. Oleh sebab itu azan yang ada sekarang ni tetap kita kekalkan dengan lagu-lagunya yang baik, sebab dengan lagu itu membangkitkan semangat kita. Sebab azan ni bila tak ada tatrib sama sekali, bagaimana azan tak ada tatrib sama sekali atau pendek-pendek saja? Allahu Akbar, Allahu Akbar, bangkit semangat ketika manakala mendengar azan. Ada kenikmatan telinga. Walaqad zayyana sama'ad dunya bizinatil kawakib, kami hiasi dunia dengan bintang ke bintang. Apa kata Syekh Yusuf Qardawi dalam kitab Fiqhul Ghina wal Musiqa, Fiqhul Musiqa wal Ghina, kalau telinga mata suka menengok hiasan-hiasan, maka telinga pun juga senang mendengarkan hiasan-hiasan. Laisa minna man lam yataghanna bil Quran, siapa yang tidak melantunkan Quran dengan lagu-lagu, maka bukan golongan kami, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu kitab qiraat saya baca di Brunei Darussalam, dipegang oleh Ustaz Armawi Abdurrahman, guru di Tahfiz Sultan Hasan Al-Bolkiah. Di situ dia sebutkan Nabi SAW kalau sembahyang baca Quran, lagunya jaharkah. Jadi qari-qari suruh dia baca mana baca Quran jaharkah. Sedangkan dalam ayat Quran pun Nabi melantunkan lagu, apalagi dalam azan. Oleh sebab itu maka melantunkan azan dengan lagu-lagu baik, membangkitkan semangat. Man tafala tijahal qiblata, siapa yang meludah ke arah kiblat, ja'a yaumal qiyamah, maka pada hari kiamatnya nanti tafluhu baina ainaihi, maka ludahnya itu akan ada di hadapan dia. Imam Ibn Hajar berkata, waqad jazaman Nawawi, Imam Nawawi menjazamkan secara pasti fi kulli halatin, ini bukan hanya pada dalam salat, tapi dakhilas salah wa kharijaha, dalam salat ataupun di luar salat, sawaun kana fil masjid am ghairihi, di dalam masjid ataupun di luar masjid. Apa maknanya kalau saya nak meludah kerana kahak, saya kena buka saya nak meludah kahak, apakah saya cari handphone dulu buka mana kiblat ni? Apakah saya mesti cari dulu? Pertama mesti dibezakan mana Quran, mana hadis, mana ijtihad ulama. Ambil contoh lain, saya nak bagi contoh lain. Membaca Quran tidak sesuai dengan tartib. Rakaat pertama dia baca Qul a'udzu birabbin nas. Kalau sudah rakaat pertama Qul a'udzu birabbin nas, takkan ada surat lain pada rakaat kedua.
lalu dia baca sungsang ayatnya. Rakaat kedua tak sesuai dengan tertib. Kata Imam Nawawi, orang yang membaca Quran tidak tertib tak ada pahalanya. Ijtihad Imam Nawawi, bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Yang kedua, mesti kita pahami bahwa ini dalam keadaan dia mengetahui, bukan dalam keadaan kesulitan. Adapun dia sedang ada kahak, kemudian dia tak tahu tempat, maka dia setelah dia tahu, kalau dia tahu seeloknya ikut pendapat ulama. Kalau tahu, kalau tak tahu dalam kendaraan atau di tempat suatu tempat, di tempat yang minoriti Islam tak tahu arah kiblat, tak tahu tak ada masjid, maka dia al-Islam ad-dinu yusrun, dunia Islam ini mudah. Yassiru, berikan kemudahan, la tu'assiru, jangan bagi kesulitan. Tapi pendapat Imam Nawawi ini bukan salah, dia imam besar, Al-Hafiz An-Nawawi, hafaz dia Sunan Sahih Muslim, maka kita ikut pendapat dia manakala kita mengetahui. Bila kita tak tahu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Itulah soalan-soalan yang boleh dijawab oleh Al-Faqih Abdul Somad yang baik datang dari Allah yang tak baik, dari hamba Allah yang dhaif. Silap salah kita banyak. Di akhir majlis kali mari kita minta ampun kepada Allah, berdoa mudah-mudahan majlis kita ini majlis yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim.